Hai, assalamualaikum. Saya Akizuki Free Gaming. Untuk video kita kali ni, kita nak bagi Roblox bukan plop-plop. Kali ni game, aku tengok tajuk dia ialah game jangan berak dekat sekolah. Apa benda ni? Tiba je. Okay, so pada satu hari, Akizuki Free angkat tangan. Cikgu, saya nak pergi berak. Lepas tu cikgu kata, awak ni Akizuki Free Gaming, kejap-kejap nak terberak. Lepas tu Aki macam sedih lah. Saya nak pergi toilet, cikgu tak bagi. Ni apa hal beg ni bergerak-gerak bercakap ni? Lepas tu, ni apa benda ni? Kubur siapa ni? La ilaha illallah. Tiba-tiba dia terkejut, lalu terkentut. Ni siapa ni? Kenapa beg tu macam bercakap ya? Okay, so game dia ditajuk pasal jangan berak dekat sekolah. Aki pun tak faham. Lepas tu Aki pun tak tahan, mari kita pergi lari. Cikgu pun nak tangkap kita. Kita nak pergi toilet je pun. So kita tolak pintu tu dan kita nak larikan diri. Okay, kita nak pergi ke restroom, nak pergi toilet. Apa ada ada checkpoint tai. La ilaha illallah. Kenapa lah kelakar sangat. Okay, make a mistake and you will fart. Kalau kita tersalah, kita akan terkentut-kentut. Sebab game ni kan pasal, dia kata pasal nak bikin berak kan. Kalau terkentut 10 kali, anda terberak. La ilaha illallah. Ni Aki bukan cakap ya, game ni yang cakap. Janganlah kata abang Aki ni apa cakap pasal tai. Bukan Aki cakap, game ni cakap sendiri. Okay, so dia kata jangan terberak, teruskan perjalanan. Siapa sini pernah berak dalam seluar? Cuba komen kat bawah. Mesti tak ada orang nak komen. Sebab malu le orang terberak dalam seluar. Okay, so hai. So kita masuk dalam ni, cikgunya dah terperangkap ya. Kita nak pergi toilet je pun. Lepas tu kenapa beg ni dia macam bercakap-cakap ya? So jangan tersalah main, nanti kita terberak terkentut-kentut. Okay, checkpoint dia pun checkpoint emoji tai. La ilaha illallah. Owner game ni mesti suka kentut, suka berak. Okay, so kita dah sampai dekat sini. Kita berlari-lari, kita cakap saya sakit periut. Pakcik ni kenapa? Ni bukan pakcik, ni budak sekolah yang pembuli jahat tu. Okay, dia kata awak tak boleh masuk. Lepas tu Aki kata tolonglah, saya dah tak tahan dah ni. Saya dah terkentut-kentut dah ni. Lepas tu Aki macam, tukang bully ni tak bagi kita masuk dekat dalam tandas. Sedihnya. So kita kena cari tempat lain untuk berak. Okay, so nak masuk tandas tak boleh ya. Jalan sini pun jalan mati. Ada kelas. Ada apa? Boleh buka loker ke? Akil buka loker dan tiba-tiba ada banyak tai. Apa benda ni? Siapa yang makan ni? Goblin ke apa? Ya Allah ya Tuhan, dia makan apa ni? Ini orang yang apa, masuk tandas tak baca doa eh. Lepas tu setan makan tai dia. La ilaha illallah. Kena baca doa lah ya nak masuk tandas. Okay, lepas tu betul. Dah tak nak lah tengok. Okay, kita nak masuk tandas boleh tak? Saya dah tak tahan dah ni. Boleh masuk. Dia tutup. Allahuakbar. Kalah. Nampaknya kita tak boleh masuk ya. Tak boleh weh. Kita, ini apa? Bilangan kentut ke apa? Bilangan kentut rupanya. Okay, so ini ialah pam tandas. So kita kena lepas dari sini. Okay, harap-harap kita menang lah ya. Sebab saya nak menang game ni. Okay, ambil. Dia tutup hidung ke apa? Hai, hai makcik. Kenapa makcik ni happy sangat? Ini ada tai. Tai siapa ni yang terkeluar ni? Tak boleh langgar tai. Nanti kita terjatuh macam toing. Termasuk kita terduduk ya, lalu terkentut. So jangan terlanggar tai. Okay, kita ambil tisu tandas. Kita cebuk pakai pakai air, bukan pakai tisu. Aduh. Lepas tu nak cebuk kena pakai tangan kiri, tak boleh pakai tangan kanan. Tangan kanan tu nak buat makan. Cikgu Akil ajar lah masa kat tadika dulu. Cikgu korang ajar ke tidak? Akil ajar benda yang betul lah ya. Jangan cakap Akil ajar bukan-bukan. Ini pasal benda penting ni. Okay, lepas tu ada tisu tan. La ilaha illallah. Bola-bola apinya tak ada, tisu-tisu tandas pula ada. Dia tak main bola-bola api, dia main tisu-tisu tandas. Okay, jom. Mana tisu tandas tu keluar ya?
Dia tak tahu juga. Oh, kat atas tu ke? Adakah dia akan keluar kejap lagi? Oh, tisu tandas besar betul. Okay, so jom kita pergi ambil checkpoint. Lepas tu kelas ni tak boleh masuk. Oh, kelas tu ada banyak sangat tai. Ui, budak tu kena angin. Ui, kesiannya dia. Ui. Lepas tu kita berlari-lari. Lalu terjatuh. Lalu terjatuh dan terkentut. Oh, lepas tu aku rasa macam, ya Allah, sakitnya badan. Saya terjatuh. Dah lah nak terbirak. Tak boleh guna tandas tadi. Lepas tu Akin Zulkifli gaming keluar dan nampak ada orang tengah main rugby dekat luar. Dia orang tengah bersukan. Okay, dah lah kena bersukan. Ada tai pula banyak ni. Aduhai, banyak betul kita nak kena buat. Oh ya Allah, weh, kat situ ada goblin makan tai. La ilaha illallah, itu syaitan. Tidak, ambil checkpoint dulu. Eh, tak boleh ambil checkpoint ke? Tak apalah. Yang penting kita lepas ni. Kenapa diorang ni main dekat pasir ni? Tengok muka dia kegembiraan. Oi, dia tenggelam, dia tenggelam. Okay, diorang semua tenggelam dekat dalam pasir. Boleh pula ya tenggelam dalam pasir. Okay, ambil checkpoint. Lepas tu lompat. Oh, ni dekat playground. Playground kita. Alright. So, kita kena pergi mana sebenarnya ni? Wee, tak boleh terjun. Wee. Alright, lepas tu ambil checkpoint lagi dan kita nak pergi mana? Oh, ni diorang main kejar-kejar ni. Ambil. Jangan terlanggar je kot. Yang penting kita ambil tujuh tandas ni sampai habis. Lepas tu nak lari mana? Sini ke? Eh, nak lari mana? Alamak, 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 alamak. Raya lagi. Oh, mak. Besarnya dia. Ya Allah. Pergilah lari. Eh, dia kejar Akil ke? Tidak. Dia kejar Akil Zulkifli ke gaming. Tidak. Saya nak lari. Saya nak ambil ni. Okay. Lepas tu terselamat. Alhamdulillah. Tai siapa bersepah-sepah ni. La ilaha illallah. Busuknya. Kenalah cebuk. Cebuk. Kenalah flush ya. Dah guna toilet tu. Jangan tinggalkan aja. Berbau lah nanti. Okay, so game ni agak kotor sikit lah ya. Saya minta maaf dia banyak-banyak. Owner game ni buat game pasal ni pula. Bukan Akil. Okay, so jom kita teruskan perjalanan kita. Yeah. Oh, itu ada tandas kat luar. Oh, so cerita dia, sebabkan tandas tadi kita tak boleh masuk. Sebab ada siapa tadi? Ada pembuli tu. Dia tak bagi kita masuk tandas. So, kita nak pergi guna tandas di luar sana. Jom, kita guna tandas dekat situ. Okay? Mari. Kita guna tandas luar sekolah. Lepas tu macam, yeah. Boleh pergi berak. Yeah. Saya nak berak. Ni apa benda ada kereta? Oh! Ya Allah, ya Tuhan. Ada kereta terhimpak pula. Orang dah tak tahan ni nak terbigok ni. Ya Allah, habis tandas kita dah jadi penyit. Jadi ayam penyit. Ya Allah, jadi kita tak boleh biak lagi. Itulah ceritanya. Kalau sebelum masuk tandas tadi, kita baca doa masuk tandas. Ha, korang gerti baca doa masuk tandas ke tak? Ha, kira gerti. Ha. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Ha, itu semua kita belajar masa kat sekolah lah. Korang yang tak tahu tu, ha, mesti tak fokus kat sekolah. Ini apa benda bola-bola ni laju? Okay, so next. Lepas tu lompat. Ah, okay. Lepas tu ni apa benda ni? Ni macam ada slime di bawah. Seek time out. Apa benda tu? Okay, lompat. Alright. So ni apa benda pula ni? Eh, boleh langgar ke? Hayak. Oh, jangan terlanggar. Hayak. Ah, Alamak. Raya lagi. Ini apa benda ni? Ada angin pula. Macam mana nak elak anginnya? Oh, tergulik. Akil dekat mana ni? So, Akil nak lari macam mana? Saya tidak tahu. Saya main je lah. Kat bawah tu siapa? Kat bawah tu bau tai ke apa? Ada warna hijau-hijau. Macam-macam lah game ni. Mana Akil nak lari lagi ni? Akil tak tahu Akil nak lari mana ni. Akil main je lah ya. Eh, Akil tersekat. Tidak. Oh, tak boleh. Ni nak pergi mana sebenarnya? Okay, sini. Biar angin tu tiup dulu. Lepas tu kita pergi tengah rasanya. Okay. Bagi angin tu tiup dulu. Okay, satu, dua, lari!
Alright. So ada lagi angin. Okay. Aku dah tahu dah macam mana. Saya sudah tahu macam mana. Angin akan tolak. Zoop ke tepi. Ah, macam tu. Zoop. Okay. Di sini pula. Whoop. Patu cepat. Okay. Selamat. Alhamdulillah. Lompat. Okay. Oh. Tiba-tiba. Tiba-tiba kenapa? Cikgu gym teacher dia macam. Oh. Tidak. Saya nak pergi toilet. Betul ke? Eh. Oh, dia nak pergi toilet. Betul lah. La ilaha illallah. Akil nak pergi tandas dekat situ. Cikgu Jim pula nak masuk tandas. Akil pun sedih. Bila masa saya boleh masuk tandas ni? Saya rasa sedih. Rasa nak terberak. Nak berak. Misi nak terberak je pun. Lepas tu tandas ni dah tak boleh masuk lah. Sebab cikgu Jim kita dah pergi berak. Pertama sekali nak pergi berak, pembuli tak bagi. Yang kedua, kita punya tandas kat luar kena himpap jadi ayam penyet. Yang ketiga, kita nak guna tandas kat gym pun. Oh, tak boleh. Sebab cikgu berak busuk sangat. Sedih betul macam ni. Jadi kita kena cari jalan lain untuk pergi toilet. Okay, dia misi mencari toilet je. Okay, penat betul ya. Ui, jangan terberak sudah ya. Saya takut kalau terberak nanti. Ini nak jalan mana ni? Saya main jalan je lah ya. Itu apa benda tu? Oh, eh, cikgu tengah berak. Cikgu tengah berak. Ya Allah. dia tengah berak kat situ. Itu yang berbau tu. Sampai kita tak boleh masuk dekat dalam tandas tu. Weh, aku rasa game ni kelakar betul lah. Game paling kelakar jatuh kepada game misi mencari tandas untuk berak. Ya Allah. Lepas tu nanti mak ayah korang tengok sekali, dia orang kata, apa benda si Abang Akil ni main game? Game pasal nak pergi tandas je pun nak pergi beyak. Aduhai. Dah game ni yang buat macam ni. Manalah saya tahu. Saya main game. Oi mak, kau tergulik. Aduh. Eh tergulik dalam tu sampah ke? Ui, dah busuk kat sini. Okay, jom. Nak tak nak kita kena pergi toilet juga. Sebab kalau nak berak ni dah lah cirit. Okay, next. So dekat situ ada apa lagi? Ui, macam-macam rintangan dia. Okay, bukan mudah untuk pergi tandas ya. Ini jihad seorang seorang Roblox. Bukan plop-plop untuk pergi berak di tandas. Okay, lompat-lompat. Lepas tu tahi pun bersepah-sepah. Ish. Apalah punya tahi ni. Okay, jom kita lompat dekat kipas. Lompat dekat sini. Panjat atas ini. Okay, buka pintu. Okay, so kita tiba di mana pula ni? Ui, apa tempat ni? Ini tempat apa ya? Dia macam dekat restroom. Oh, ada tandas. Ada tandas. Tandas lelaki perempuan. Okay, jom kita pergi tandas dulu. Okay, jangan. Jangan terjatuh. Oh, ada tikus. Amboi tikus ini. Lepas tu nak lompat mana? Hayak. Nak lompat mana ni? Terjun ke? Oi, tak boleh terjun. Okey, tak boleh terjun. Ni apa benda yang macam ada gorila pula. Ada sotong kurita. Okey, adakah sotong itu pun berak? Dekat bawah pun ada macam-macam ya. Allahuakbar. Terjatuh pula. Tak apa. Sabar. Walaupun ada tikus di situ, kita kena sabar. Oh, kena lompat sini pula. Satu, dua, lompat. Okay, kita bagi tikus tu jalan. Okay, lepas tu kita lompat. Tikus jalan, kita lompat. Tikus jalan, kita lompat. Macam itu saja. Okay. Ayak. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Jangan terkena. Saya nak ambil. Tapi tak boleh terlanggar kot. Dia punya sotong kurita ni. Kita nak ambil toilet paper je. Okay. Satu, dua, lompat. Okay. Lepas tu boleh terjun. Okay, alhamdulillah kita dapat terjun ke bawah. Kita nak pergi tandas. Saya nak terberak. Saya nak pergi beyak. Oh, lama kau nak terberak punya pasal. Terlanggar pula ya. Okay, kita dekat tempat yang sangat bertoksik ya. Saya tak tahu di mana ini. Tapi tak apa. Yang penting kita nak pergi toilet. Satu, dua, lompat. Okay. Satu, dua, lompat.
Okey, dapat checkpoint lagi. Ini ada pisau-pisau ya. Hati-hati. Jangan terkonoh. Okey. Alamak, terlanggar. Sorry. Okey, kena satu-satu. Okey, pisau ni pisau siapa? Ui, kita macam dekat kantin lah. Kita dekat kantin makcik ni. Hai makcik. Lompat ke? Okey, betul. Lompat sini. Alhamdulillah. Eh, ada sotong kurita nak makan Akil. Oh, sotong tu dimakan orang ya. Uyo. Cikgu ni. Cikgu pula. Makcik kefir. Okey. Adakah kita boleh masuk tandas ni? Kita nak masuk tandas. Masuk. Hey! La ilaha illallah, saya nak masuk tandas lagi sekali. Totong ni pula ditutup dengan dakwat dia. Aduh, terberak lah ni dalam seluar. Ya Allah, game apa lah ni? Berkali-kali nak cari tandas, tak dapat-dapat. So kita kena lah jalan tempat lain je. Tak ada jalan lain dah. Macam rasanya kita terkena berak dalam seluar juga. Kesimpulannya pakai lah Pampers. Oh, pergi terapi. Okay, kita pergi dekat cikgu counseling. Cikgu, saya ni nak luar perasaan cikgu. Ya, saya nak pergi tandas. Dah 4 tandas saya cari. Semuanya tak boleh berak cikgu. Saya sedih. So, dia kata, saya akan tolong awak. Awak jangan risau. Macam mana cikgu nak tolong saya? Ha? Cikgu disiplin. Cikgu kaunselor. Oh, dia kaunseling kita. So, kita nak berak ni. Kita kenalah. Berak betul-betul. Bangun pagi, gosok gigi, cuci muka, pergi berak, dia kata. Janganlah time kat sekolah baru nak terberak. Dia nasihat kita macam tu. Aki pun macam, apa benda dia ni? Lepas tu, cikgu tu kata, awak kena lepasi satu jalan kalau awak nak pergi berak. Okay, so saya sahut cabaran cikgu kaunseling ini. Okay, dia dah bagi nasihat, dia dah bagi semangat kat kita. Okay, so jom kita pergi. Okay, dah tiba masanya. Alright, bersiap sedia. Okay, regangkan badan untuk kita pergi ke toilet di hujung sana. Ha, di mana tandas staff only restroom. Tandas cikgu. Ya Allah. Kita nak pergi tandas student tak boleh. Tandas murid tak boleh. Tandas cikgu gym tak boleh. Tandas dekat luar tak boleh. Tandas dekat kantin pun tak boleh. So, nak tak nak kita kena pergi masuk dekat dalam tandas cikgu. Ui, tandas cikgu paling bersih lah kat sekolah. Aduh, ini game paling best kali Akil main. Kita misi mencari tandas. Okay. Ni nak terberak punya pasal. Kena sabar ya. Nak berak kena penuh kesabaran. Penuh kesabaran dan keimanan. Okay, ni taik siapa ni? Banyak betul taik. Taik. Banyak sangat taik. Yeay. Taik. Oh, mak kau taik. Astagfirullahalazim. Sorry, Aki tercakap. Okay, sorry. Susahnya nak elak. Okay, kita cuba elak je satu-satu. Sebab Aki tak tahu taiknya keluar mana satu. So, kami rasa macam pelik sedikit. Okay. Oh. Allah, sikit je lagi. Susahnya. Banyak sangat taik. Banyak now taiknya. Ke mana Aki nak elak-elak? Sini. Allah. Cepat. Okey, selamat. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Okey. Lari. Okey, ni jangan terkena air je kau. Janganlah terkena air. Sekarang terjatuh. Lari. Okey, next. Jauh betul. Okey, sotong ni boleh makan kita ya. So, hati-hati. Lompat sekarang tak lompat. Lompatlah tinggi-tinggi. Cepatlah kau lompat. Aduh. Susahnya. Okey, Akil akan cuba. Demi untuk masuk tandas cikgu. Okey. Tandas cikgu ialah tandas yang paling best. Okey. Bismillah. 1, 2, 3.
Alright. Okay, so ini apa benda pula? Lompat. Jangan terlanggar tahi. Nanti tahi itu buat kita jatuh. Okay. Okay, boleh boleh. Sikit lagi, sikit lagi. Oh, tanda cikgu dekat depan tu. Tanda cikgu, jom. Ya Allah, akhirnya Aki Zulkifli gegeg. La ilaha illallah, ada cikgu pula. Dia kata, hai, awak tak boleh. Oh, dia tak bagi kita kan. Kita tembak cikgu tu dengan, ha, ambil kau cikgu. Ha, kita balik dengan berus jam, eh, berus jamban pula. Dengan pam tai. Cikgu tu baling Akil. Dia baling dengan Akil dengan apa tau. Okay, kita tembak. Okay. Weh, game ni paling kelakar betul. Cikgu ni dia tak bagi Akil pergi toilet. Orang nak terberak je pun. Haiya. Sikit lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Headshot. Boom. Oh yeah. Tai sebiji keluar besar. And akhirnya alhamdulillah masuk doa baca tanda si anak-anak semua. Alhamdulillah. Allahumma, eh, ya Allahumma barik lana pula. Itu doa makan. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Amin. Masuklah tandas dengan kaki kiri dan mari kita berak. Wow, tarapapapapam. Oh, prot. Oh, bergegar satu dunia sebab taiknya banyak sangat. Oh, dalam, oi, bergegar sangat. Alhamdulillah. Dapatlah juga kita mengguna tandas cikgu yang berkilau-kilau ini. Akhirnya kita berjaya. Cikgu punya tandas siap ada sofa. Hui. Kemain cikgu ni punya tandas. Okey, lepas tu, oh, guna sinki. Dah, dah biak tu basuh dah tangan kan. Cuci-cuci tangan, bersih-bersih ya. Okey, lepas tu dah, alhamdulillah, dah berak. Lepas tu dia suruh basuh tandas. Lepas tu good ending. Yeay, yeay, good ending. Dia kata tahniah, awak dah menang. Awak dah berak. Mari semua bagi tepukan untuk Aki Zulkifli Gege Gaming kerana telah menahan berak selama 24 jam. Aki pun mendapat trofi tandas. Okay, terima kasih semua. Terima kasih banyak-banyak yang banyak-banyak tengok video Aki. Terima kasih. Semua orang bersorak. Afiq Kentang pun happy. Cikgu Counseling pun happy. Ha, dia kata dia kata terbaik Aki Zulkifli. Awak ni telah berjaya masuk tandas cikgu. Ha, sebab murid lain susah nak masuk, Akil dapat. Ha, lepas tu dia macam, ye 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 ye, awak dapat masuk. Ye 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 ye, awak dapat masuk. Masuk tandas cikgu. So Akil happy lah. So pengorbanan kita tak sia-sia selama ni ya korang. Ah, Afiq Kentang pun di belakang sana tengah tepuk tangan. Fatih dan Imi pun ada dekat situ. Alhamdulillah kita dah menang. Ye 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 ye, kita pun dah balik ke kelas kita, barulah boleh belajar dengan tenang. Macam mana nak belajar dengan tenang kalau nak terbirak? So macam tu saja video kita kali ni. Aku rasa game ni paling best takat ni Akil main. Dalam tahun ni game paling best ialah game misi mencari tandas untuk berak. Dan kita berjaya berak. Okay, alhamdulillah. Oh, ni boleh beli. Okay, beli kentut. Okay, lepas tu balik ke sekolah dan kita ulang balik macam biasa. So terima kasih semua tengok video kita kali ni. Yeah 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 yeah, yeah. Ni apa benda pensel dia, bukan main besar lagi. Besar ya dia punya pensel. Okey dah, kita menang. Yeah yeah, kita menang. Korang tolong like video ni, subscribe, turn on notification, ting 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 ting. And kita jumpa dalam video akan datang. Mungkin makan banyak sangat coklat kan. Ini dah lah avatar coklat. Hmm, lepas tu makan coklat tak ahib. Tercekik Akil. Tersendah. Kita beya pun keluar coklat juga. La ilaha illallah. Okey dah, so kita jumpa dalam video akan datang. Jumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum. Jangan lupa berak.